coba tarun lipjak sebut senang ah misal tebus senang ah tan coba senang ah nukum mandi sahur kena sahur sendiri senam nukum kon dah kahkan ini nangen ha simpan lah coba tarun orang jok buat duri ni senarok di rumah nak tawa saksan suka apa saksan nanti anda di nanti kan dapat coba aku kandar serna ngam si sangban bacan tim sikat lah tunggu dia isungan waktu ini lah boleh kena sikat nak tunggu baca ke waktu ini aku kena ceria ini nanti mira ini nanti mandek pilih wadah ya saksan ya ngabal tunggu cakap kenari ini no. Ya, tambah tinggi hotel ini tunggu orang pun macu. Muat ya semua orang jauh. Tambah, bawa tambah, boy, siapa? Mana mana? Mana mana? Itu macam mana? Atamu ba, walu ba, salu ba, ini darah kau tu nanti jawab baik nama. Ah macam nak kena apa? Asal muka ba kau nanti nama. Aneh ini tuan bo, aini di muka ba, cima ba, ba anga, sakit muka ba nak kena mana? Nak mana ba, cima muka mesti sampai pun nanti utah bo. Anga amana hati awal aku kunjung ba, macam kita apa sah sih, dek wati wati arak rong rong, panen macam nak kau ba. Dah macam orang na semua yang masuk deh, orang masuk. Orang yang nak kau? Orang bu, anga, ya, nang mana kam daksak nang ta, mandir mana yang nama? Yang bu, anga ba macam mati kau dia rakyu ma, mandir rakyu na, misik sangku mana misik aku? Miasa misuk na cikku na cangam ma, misikku ah, macam mana mini bu? Jauh na apa cah? Napa temenah? Enam manusia, dua manusia, tak cukup dah buat. Nama rakyat pun macam tu. Mami empat orang tu deh, misik semua deh. Mak bawa kita bawa, cek, cangkang kaki anak muat, cek, cangkang lupan. Ish, lupa yang wah. Aman apa tak cakap mandi lah, nama rumah mina, ada khusyuk aja. Jadi, jadi mat pipi lagi. Jadi mat mat khusyuk, buh, orang macam ni. Hei, mandi ya. Jadi, nak jadi. Ni macam la rukusyuk, buat lagi jebat, badia tungja, nukul tunga dia alsiat, jebat tungja, mak benda benda kami dah semua baca, kanda macam rakyat ni diculia. Ni macam la nanti pasal lek buat lagi, jika jek manja, jadah aku di pantai bawa kecil ya, kanda nukul macam rakyat ni manja, sedi manja. Ah, ini tu kamba. Ah, ini sambal macam ni. Ini mesti tunggu nak ku. Nada kan jatuh macam ni, mulai alam wah. Nuku, kan tanah orang macam tu ada, tak nak bawa. Ah, nampak macam tak kuat. Ba. Ya. Kalau nampak ni nampak ni, nuku bawa mandi, kan kau bawa tunggu. Nuku mandi tunggu macam tu nampak. Hilang pak. Si sunat ku pak. Rahman ya kak. Kulbar ya jok. Baga. Nanti tidak jok. Kunci tambal wanak akan. Tau caman yang mana. Bucum aku remina nang jok. Sandi baik kurgen. Baluah karak jok. Kunci tambal deh. Dulu aku tak hajok kakan. Cuma aku remina nak genok. Kisah nak cuba. Cumi. Yang awak. Kakan kita baluan nak kakan. Ini ramai ni kakan. Lari lah bajok. Kau cair ni. Cuma aku remina nak genok. Oh, kalau sok kalah dengan macam mana? Ah, jepa, nomor mat je.
bahkan apa barin apa bocin orang apa bisa nang jahat eh abis pak andi tak cetak nang kesang kuah kali mandi dia kuang kali mandi bawa inan kula inan nak mohon nak bagi bok mirang sambrang ah mencok mah eh sini nang sabun nang nang cair ni ah, antang, remjo de sajo de, ha ini remjo de antang tang, ni, rongsa kubur rongsa ni kubah kurna aja, tak cuma, iba, mana tu? Ya, antang tadi kisah kuliah yang dia, dah sekarang kuliah, bangsa ni kuhan ramah sampai ni kuliah di bejo panggil kat cok baru na, dia antang ramah baru harap sama.你老公呢？他不是王，不是跑到他那干么子？家里小事的不忙点呢？国企的那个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 
Ay, nunggu nunggu dia. Tunggu. Ha? Mana mau? Langsung dah. Oh, langsung. Siap, kamu boleh. Am. Sini. Mai aku kan nak ngomong mah. Ah, ngadi kisna kurna ina ni ha. Sanchi tunggu. Oh. Mainnya bet gamu mata ada ah mana tin roba ya no. Roba ja kam nang ini ba. Ya, nasua nuku. Nomel. Agak sedongan ha. Ya, mani pada kam dak sege kan ha dia nei ba. Ya ni ko. Nam chu bisa ko. Ya, mani ba ba. Sunda chana na na sunda saksan mani ko ina ha. Pura itu ah pura alukan sekali ini nak pun apa alukan? Karena sebenarnya kita akan dari negri berdal tanpa kita ganda ruang yang serplak serplakan ganda ruang tanpa yang bijan mengu raba ya raba kita pun ada karena sebenarnya tak apa saya cuma kena nak kudi tak cai dan apa? Waktu lembab ni. Ham. Waktu mau waktu mah baru buat siap bahaya mau tu bahaya. Waktu tu bapa nak ingin bapa, buat siapa nak nak cik sakti nak cuma bapa mandi bangsa. Am, nak khusyuk mesti. Angkat deh khusyuk aja. Sekolah tu bapa waktu tu biar lekam aja deh. Dah mikir, dah mikir. Am, sekolah ni awak nak? Nak nampak macam apa? Lama mandi waktu ni nak ingin tu? Am, waktu tu bapa, ah biar sekolah ni kita boleh deh. Boleh saja nanti, boleh awak nak? Boleh nak mandi juga nak nak buat buat apa? Nama namja sekapu, buka kuba, betok kuba. Sini orang tua tengok. Nah, asal orang tua beri hati, parti dah disenai itu jenja. Sini orang tua mengambil. Tangba, berbeli zakri. Nam. Perlu sepatu tuanja. Tadi. Baca ya, nak kudu ngoko, nak tu bisa. Baca bagun teh. Ya, ada. Tapi siok ya. Ada di sini. Jalan jujur ya kan? Rukme, eh Rukme, baca ni aje. Mana bukan teman? Ah, masuk sih. Nah. Angin juga, ini bung nomba. Nanti mana nak kamu tak senang mati juga, sudah. Nah, semua tamu bah, tak senang tu pernah nak kau mende, bang mende, nak kau di bantu mende. Nak ubah kamu adung je, angin berapa? Bapa kata tamu kata cemang, bapa kata tadi angin. Yang bapa, nanti mana nak kamu tak cek nanti. Nak ubah kamu, kamu panah mati juga, nah, ramai bapa tu. Hai, okay, mana bu? Nanti balas surat aku akan bersiap nanti. Cengin lah, ibu lah.
Begang kau dari ujung dah. Panggil aku, karena cina kau dah yang cang bang, kau tangan aku dah lima. Karena cina tangan besar ni kau dah jangan orang jang. Ah, kamu kau dah ni nukci dah kamu bang. Ya apa? Nami semsaki jakal po daur dulu tu, semua yang macam. Kapan cah? Abri jam na, waktu na macam. Ah, buat coba. Ya, udah bau buat apa? Jeng jeng toko mah, panti mitra, jema jema. Yang tak pernah mau ramu waktu na macam. Ah. Ah, ni aku tunggu apa ke? Ramu ni jam na. Macam apa? Hari macam macam. Hari macam. Ram, dah macam macam. Istana. Ya, aku dah. Ram, dah macam macam. Hai. Nanti pak, kita sekolah ini nak ada malah kepak sama lu pak. Boleh. Wah, ini apa? Kok sendi? Tadi. Tadi bu. Hai, napa bu? Napa bu? Ah, asuh tadi nak. Ah, nanti mandi. Baru si jalur. Dari bang aku nukuk kamkana rembajo, mo. Tadi marina mizam dengar tiunggo mizongi sanyon bo. Aro nani wani kude, dakin dede. Kamkana ini nukuk nongai hajo, ani cula barang aku badan suku ne. Wajen, lumai ku nawa, aku pesen nawa ma, cula barang nawa ma ngangan itu, ngangan itu. Nakin bang. Suruh kau nanti sekarang ruam ni nanti walau senun ni, tahun ni nanti nanti tiupunca. Nanti aku tuh tuh tuan tu, nak aku jangan nak nanti tu, ne? Oh, dapat macam tu, apa tu? Uba, macam tu, muka tu kau cak. Oh, amno. Yang mana bapa? Macam tu ni aku ni apa bapa? Uba, yang ba. Oh. Manji di kampi kongke? Iko, depan je dona nama. Kamu ujuk pun boleh. Unja, kamu kongke ni apa kata bapa? Bunga unja, iko na, baik depan. Bapa baju kau beri biru kau macam apa? Kena macam apa sekarang? Angga bapa aksan orang orang, hey? Macam apa kena baju kau deh? Nuku kamu kena bapa, baik kau macam apa kira kira ni? Iko bapa na, di kuat pun bunga angga di tadi salgam agak cuk bapa. Jika mana gongja tu, awak mesti dong mana? Awak geng bang, pak ma, ama tu nama kita mana tu? Macam mana nama kita tu? Nama tu, ish, ama ni kan doktor lah, betul tu? Tadi khusyuk aha, macam mana bapak le? Ya, macam tu betul tu awak itu. Bukan bapak ni betul nak gua dah, kau ni apa? Pilih panggilan lagi. Aku di kiri kat rumah, awak di nangkrak nak sekapas budi, bukan ini. Ya di pantin mac, jadah siapa nak kudung hari, hari, jadah mat petong anak kudi. Tak kisah budak kat sabuk bina je, ne. Ya cepat dong, jadah apa aja, cepat saya macam apa bila, tahu ni kita, jadah kita tak mungkin semua petetari, nak kuham kena. Mai banyak mana ni juga dua orang dia. Nah, napa? Ah, kan si susun na, tengok. Mie cair lagi mana? Aku musim mana deh? Tak aldi. Aku ni nukuna. Bapa mandi rempah. Mandi bersilah. Bapa kun, mama mama nua. Ish, aku pacang siapa ni? Rupi ni kan? Aku hampir cek mana ni chance tua biar aku. Okey, adi rupi na, ganara ibu nu berayu ni ni, aku curam cakup apa? Ish, pas, hey hey, gasuk, adi cek mana terai kan? Yang tak kudu, rupi, cibung, ish.
atau box mat kemari bangun bicara kau boni boni jakala dek mati ha imak makin mengian rumel nanga gas wajah kena papa na agan coba angin Thailand ko angan tantang jakar gen eish gas jokit hoi ya hai